أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا وسر أسرارنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para jamaah sekalian, insyaallah pada pagi hari ini kita akan memulakan bacaan kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati 'indal Akhyar, yaitu terjemahan dia pancaran cahaya bagi menjelaskan tentang adab-adab bersahabat atau adab-adab berkawan 'indal Akhyar, di kalangan orang-orang mulia, di kalangan orang-orang terpilih, yang merupakan satu di antara puluhan kitab yang dikarang oleh Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an. Nama beliau adalah Abu Muhammad Abdullah ibnu Muhammad Asy-Sya'rani Al-Misri Asy-Syafi'i Asy-Syadzili radhiyallahu taala an. Beliau lahir di Mesir pada tahun 898 Hijrah atau Hijriyah, dan meninggal dunia pada tanggal 12 Jumadal Ula 973 Hijrah. Dan beliau juga merupakan satu di antara imam yang menjadi rujukan utama dalam seluruh cawangan ilmu, sama ada fiqh, ya, tauhid, tasawuf, ilmu nahwu, perbandingan mazhab dan lain sebagainya. Dan beliau adalah bermazhab Syafi'i dan mengambil tarbiyah daripada madrasah Syadziliyah. Dan beliau juga merupakan murid kepada Sayyidil Imam Al-Hafidh Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu taala an,
dan juga merupakan satu di antara murid kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari radhiyallahu taala. Dan beliau banyak menulis kitab. Ya, saya tengok jumlah kitab beliau itu puluhan lah. Ya. Malah kalau saya tengok di dalam beberapa referensi mungkin lebih daripada 100 karangan kitab beliau. Masih ada lagi dalam bentuk manuskrip yang belum dicetak lagi. Dan Masya Allah kitab-kitab Sayyidil Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala merupakan kitab-kitab yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan banyak dijadikan sebagai rujukan utama para ulama, sama ada dalam fiqh, ya, demikian juga dalam tasawuf dan juga perbandingan mazhab. Beliau mempunyai satu kitab yang cukup unik, yang cukup Masya Allah luar biasa, Al-Mizanul Kubra nama kitab itu, yang mengajarkan kepada kita tentang macam mana para imam, para mujtahidin itu berijtihad dan juga macam mana cara menghimpun antara para ulama, pendapat-pendapat para ulama imam mazhab, sehingga kita boleh mengambil satu samrah atau satu buah adab, ya, agar kita boleh bertoleransi. Atau toleransi itu apa dalam bahasa Melayu? Toleransi itu maknanya berlapang dada lah dalam menghadapi perbezaan mazhab. Dan siapapun yang telah membaca kitab itu Al-Mizanul Kubra, maka dada dia akan lapang untuk boleh menerima perbezaan di antara para ulama mazhab. Para sahabat sekalian, insyaallah pagi ini kita akan memulakan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Namun sebelum kita memulakan, kita hadiah dulu Fatihah untuk Sayyidil Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an. Moga dengan hadiah Fatihah sebagai tanda cinta dan tanda rindu kita kepada beliau, menjadi asbab Allah Subhanahu wa taala, bagi Allah Subhanahu wa taala untuk memudahkan kita memahami, demikian juga mengamalkan daripada isi kitab ini. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ba'da hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum kita mulakan pembacaan kitab ini, jadi kitab ini menjelaskan tentang adab atau tentang tata krama pergaulan, macam mana cara kita berinteraksi dengan sesama manusia, berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala, dan terutamanya berinteraksi dengan guru, seorang murid dengan guru. Sebab dengan adab dan akhlak yang senantiasa terjaga antara seorang murid kepada gurunya, itulah yang akan menyebabkan pentarbiyahan daripada seorang murid itu cepat selesai dan mendapatkan natijah yang diharapkan. Adapun pentarbiyahan yang tidak disertai dengan adab dan akhlak kepada guru, maka walaupun ditarbiyah ribu-ribu tahun tidak akan boleh sampai kepada natijah yang sebenar. Yang terpenting yang perlu kita perhatikan, kita ambil berat ketika mana kita bersuhbah ataupun ketika mana kita belajar kepada seorang syekh, ya, syekh mursyid, adalah adab. Tinggalkan seluruh ilmu kita kat rumah, seluruh sifat-sifat buruk kita kat rumah, datang kepada guru dengan hati yang kosong, akal yang jernih, pikiran yang kosong, dan dengan penuh adab. Insya Allah kita balik rumah itu, hati kita akan penuh dengan ilmu, penuh dengan iman, penuh dengan ma'rifah, penuh dengan rasa. Insya Allah. Tapi bila mana kita datang jumpa dengan guru, walaupun guru kita adalah malaikat Jibril misalnya, tapi kita bawa semua ilmu kita, kita bawa semua ilmu pengetahuan kita, seolah-olahnya kita datang nak berdebat dengan syekh dan tidak menjaga adab, hati kita penuh dengan kekusutan, maka ilmu itu tidak akan boleh mengalir dalam jiwa kita. Nah, itulah mengapa sengaja saya memilih kitab ini, dengan tujuan agar saya pun secara pribadi belajar adab daripada kitab ini dan semakin faham tentang
adab-adab berinteraksi dengan guru terutamanya, demikian juga dengan sesama manusia secara umumnya. Insya Allah. Dan di akhir zaman ini kita kehilangan akhlak dan adab dalam berinteraksi. Kalau ilmu itu semakin zaman ini semakin ke depan, semakin maju, ilmu itu semakin luas. Pemahaman masyarakat kita tentang agama itu semakin luas. Sebab mudah kita mengakses informasi atau maklumat daripada internet dan lain sebagainya. Pengajian di mana-mana tempat ada. Tetapi yang kurang itu adalah adab, pemantapan tentang adab. Nah, adab inilah yang akan memberikan rasa kepada ilmu itu. Kalau tak ada adab maka ilmu itu tawar, tak ada rasa dia. Ilmu setakat di akal saja. Wallahu a'lam bishawab. Oleh sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya hanyalah aku diutus ini untuk untuk menyempurnakan budi pekerti dan akhlak yang mulia. Dan inilah satu di antara kitab yang menjelaskan dan menerangkan kepada kita tentang adab dan akhlak berkenaan. Oke, kita akan mulakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Muqaddimatul muallif. Ya, muqaddimah daripada muallif. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin an-nuril mubin, dan saya berselawat serta menghantarkan atau mengirimkan salam sejahtera ke atas penghulu kami, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam an-nuril mubin, yang merupakan cahaya yang terang, yang jelas. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, qad ja'akum minallahi nuru wa kitabum mubin. Telah datang kepada kalian nurun, cahaya yang terang, cahaya yang sempurna, yaitu baginda sallallahu alaihi wasallam, wa kitabum mubin. Demikian juga kitab yang jelas. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin. Demikian juga ke atas seluruh para nabi dan rasul. Dan ini merupakan satu di antara keistimewaan solawat-solawat yang senantiasa disampaikan oleh Sayyidul Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an dalam kitab-kitab beliau. Demikian juga dalam kitab Al-Minanul Kubra misalnya. Saya ada kitab itu, jumlah muka surat lebih daripada 700-800 muka surat. Salawat yang beliau mulakan dalam kitab itu mesti bukan setakat salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, tetapi juga salawat ke atas seluruh para nabi dan rasul. Ini satu di antara keunikan yang hanya ada pada Al-Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Adapun ulama-ulama yang lain ketika mana bersalawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, dia orang tidak menyertakan salawat ke atas nabi dan rasul selain baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, mungkin kita akan bertanya-tanya lah kan, apa dalil kita juga digalakkan untuk berselawat bukan setakat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam? Ada dalilnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mana mengajarkan kita tentang salawat Ibrahimiyah kan. Dalam salawat itu baginda sallallahu alaihi wasallam bukan setakat berselawat mengajarkan salawat ke atas diri beliau, ke atas diri baginda, tetapi juga ke atas Sayyidina Ibrahim alaihissalam. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, ya kan, macam tu. Wa barik ala sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Demikian juga dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, la nufarriqu baina ahadin minar rusul, la nufarriqu baina ahadin minhum. Ya kan? Kami tidak membeza-bezakan antara para nabi dan rasul. Maknanya masing-masing mempunyai kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan tidak boleh kita beza-bezakan. Kecuali tentang perbezaan yang memang Allah Subhanahu wa taala lah yang membezakannya. Nah, berdasarkan beberapa dalil tadi lah Al-Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala an, di mana-mana pun kitab beliau, sama ada kitab ini Al-Minanul Kubra, demikian juga kitab Al-Mizan dan lain sebagainya, mesti beliau berselawat bukan setakat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi juga ke atas para nabi dan rasul yang lainnya. Demikian juga ketika mana beliau memulakan kitab, kalau tak silap tajuk dia adalah Al-Akhlaq Al-Matbuliyah. Itu beliau berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para nabi dan rasul. Dan susunan salawat ini macam inilah
yang diikuti oleh pengasas kepada pondok pesantren kami di Lombok dulu, yang bernama Maulana Syekh Muhammad Zainuddin Abdul Majid rahimahullahu ta'ala wa ala syekhina radhiyallahu ta'ala. Beliau memulakan salawat pondok itu dengan sama lah. Salawat bukan setakat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi juga ke atas para nabi dan rasul. Dan setelah saya cek salawat itu, salawat di pondok itu, di pondok kami itu, saya jumpa di dalam kitab Al-Imam Sya'rani, yaitu kitab Al-Minanul Kubra. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Itulah salawat beliau. Dan salawat inilah yang diambil oleh pengasas pondok kami dan ditambah. Ada penambahan doa untuk madrasah, doa untuk kaum muslimin dan muslimat dan lain sebagainya. Dan itu merupakan satu di antara sunnatan hasanah, kebiasaan yang baik, kebiasaan yang elok daripada para ulama kita. Alhamdulillah. Wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Dan juga semoga salawat dan salam itu juga dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas seluruh ahli keluarga para nabi dan rasul, terutamanya baginda sallallahu alaihi wasallam, demikian juga para sahabat mereka ajma'in keseluruhannya. Hadhihi risalatun iqtadatha al-batalah. Ini merupakan risalah, buku kecil. Risalah itu maknanya buku kecil, yang dituntut oleh pengangguran. Kita pening kalau tidak memahami secara harfiah macam itu, tapi maksud dia macam ini. Jadi beliau mengatakan bahwa risalah ini adalah risalah kecil, buku kecil yang saya tulis sebagai respon terhadap ramainya orang yang berilmu tetapi tidak beradab. Sehingga para ulama mengatakan yang dimaksud dengan batalah adalah tarkul amal bil ilmi. Tidak mengamalkan ilmu. Seolah-olah beliau menyindir generasi yang ada pada zaman beliau, yang mana generasi pada saat itu ramai orang yang berilmu tetapi kurang beramal dan kurang beradab. Sehinggalah beliau memulakan risalah ini dengan mengatakan hadhihi risalatun iqtadatha al-batalatu. Ini merupakan risalah yang dituntut oleh pengangguran. Maksudnya apa? Saya menulis kitab ini tujuannya adalah untuk apa? Untuk memberikan panduan kepada para batalah. Batalah itu maknanya orang-orang yang banyak duduk, tidak mengamalkan ilmunya sehingga akhlak mereka tak seberapa cantik, seperti itu. Tashtamilu ala thalathati fusulin wa khatimah. Dan kitab atau risalah ini mencakup 3 fasal dan 1 khatimah. Maknanya ada 4 pembahasan. 3 fasal tambah 1, dicampur pula 1 khatimah atau penutup. As'alullaha ayyanfa'a biha jahilal asri wa alimahu. Saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala moga kitab ini bermanfaat bagi orang yang jahil dan orang pandai yang ada di zaman ini. Di zaman beliau lah, pada abad ke-10. Masya Allah. Jadi kitab ini mempunyai sejarah yang cukup panjang sebelum beliau menulisnya. Sebelum kitab ini ditulis, beliau memperhatikan atau mengkaji situasi dan suasana di zaman beliau, yang berlaku di zaman beliau. Ketika itu memang ramai para ulama itu ramai. Tetapi ulama yang beramal dengan ilmunya dan menghasilkan natijah yaitu akhlak dan adab itu memang tak ramai. Dalam beberapa kitab beliau juga menyinggung dan menyindir perkara itu. Di antaranya adalah dalam kitab Al-Anwarul Qudusiyah fi ma'rifati qawaidis sufiyah. Beliau mengatakan dalam kitab itu, di zaman saya ini cukup ramai orang alim, luar biasa. Orang pandai cukup ramai. Tetapi orang yang beramal dengan ilmunya tak ramai. Apatah lagi orang yang sampai kepada matlamat sebenar daripada ilmu itu, yaitu ma'rifah kepada Allah. Beliau sebutkanlah satu persatu ulama-ulama yang masih lagi beramal dengan ilmu mereka. Di antaranya adalah Al-Imam Suyuti, di antaranya adalah Syekh Zakaria, Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, di antaranya adalah Syekh Muhammad Asy-Syanawi, di antaranya adalah Sayyidil Imam Ali Al-Musafi, di antaranya adalah Sayyidil Imam Ali Al-Khawas dan lain sebagainya, Afdaluddin dan lain sebagainya. Beliau merincikan
ulama-ulama yang masih lagi beramal dengan ilmu mereka dan juga sampai kepada natijah dan matlamat daripada ilmu itu. Adapun selain daripada itu, maka dia orang setakat berilmu aja, tetapi ilmu itu tak membuahkan hasil. Malah terkadang kata beliau, ilmu itu dijadikan sebagai wasilah atau kontorah. Kontorah maknanya jembatan untuk meraih habuan dunia. Dekat dengan para penguasa, dengan para penguasa, bagi fatwa mengikut kehendak para penguasa, lepas itu dia orang dapat duit kan, buat rumah cantik-cantik, makan yang sedap-sedap. Macam itulah. Itu di zaman beliau. Ya, pada abad ke-10. Apatah lagi di zaman kita sekarang ini. Kita abad ke-15 dah kan. Ya, hijrah. Beliau abad ke-10, maknanya 500 tahun yang lalu. Dan itu adalah fenomena yang berlaku di zaman beliau. Demikian juga Imamul Ghazali radhiyallahu taala an, ketika mana beliau menyusun Al-Munqiz minad Dhalalah, satu kitab beliau, di antaranya adalah Kimya'us Sa'adah dan juga Ihya Ulumuddin. Beliau menyoroti atau menjelaskan tentang fenomena masyarakat yang berlaku pada masa itu, terutamanya di kalangan para ulama. Ya, sehingga beliau menyusun beberapa kitab, mengarang beberapa kitab untuk dijadikan panduan bagi mereka agar boleh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ramai orang yang menggunakan ilmu itu untuk mencari duit. Ya, ilmu untuk berbisnis atas nama agama, menjual agama, mencari dunia dengan menjual agama. Manakala Allah Subhanahu wa taala melarang kita untuk melakukan hal itu kan. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Janganlah kalian menjual atau memperjualbelikan ayat-ayatku dengan harga yang murah. Maknanya harganya murah yang dimaksud dalam ayat ini adalah dengan dunia. Dunia itu adalah sesuatu yang paling murah kan. Ya, sesuatu yang paling murah, malah tak berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, ini sebagai nasihat untuk saya sendiri dan juga untuk kita semua lah. Moga-moga kita tidak menjadikan agama sebagai jualan untuk mendapatkan dunia. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sebab sesuatu yang paling buruk itu adalah menjual agama, mencari duit atas nama agama dengan menjual agama. Di sini beliau menyoroti atau beliau bagi kritikan, beliau kritik ulama-ulama yang hidup di zaman beliau. Apatah lagi di zaman kita sekarang. Kalau sekiranya beliau masih hayat lagi, mungkin banyak lagi kitab-kitab yang beliau akan karang, yang beliau akan susun untuk dijadikan sebagai panduan ulama-ulama sekarang, zaman sekarang ini, yang ramai menggunakan ilmu agama untuk mencari dunia. Na'udzubillah. Ini sebagai pembelajaran bagi saya pribadi, demikian juga bagi kita semua insyaallah. Al-faslul awal, fasal yang pertama, fi dzikri syai'in min fadli suhbati fillahi ta'ala. Menjelaskan tentang beberapa keutamaan bersuhbah karena Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud bersuhbah adalah bersahabat. Bersahabat dengan siapa? Bersahabat dengan para ulama, bersahabat dengan para aulia, bersahabat dengan orang-orang soleh. Dan suhbah ini merupakan satu di antara marhalah atau tahapan peringkat yang kita kena lalui ketika mana kita masuk ke dalam pentarbiyahan tasawuf. Nah, ketika mana kita mengamalkan tasawuf, nak belajar tasawuf itu, satu di antara marahil atau marhalah atau peringkat yang kita kena lalui adalah peringkat bersuhbah, membersamai guru. Tujuannya apa? Nah, ambil contoh daripada guru, mengambil ilmu, demikian juga mengambil ahwal, mengambil hal keadaan kerohanian daripada guru melalui suhbah. Dalil tentang suhbah dalam Al-Quran cukup banyak. Di antaranya Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan bersahabatlah dengan orang-orang yang jujur. Yang dimaksud orang jujur di sini adalah para aulia, orang-orang soleh, para ulama. Demikian juga dalam suratul Kahfi, wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha wala ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Ayat ini juga menjelaskan kepada kita tentang kewajiban untuk bersuhbah, membersamai atau mendampingi para ulama untuk belajar, untuk mengambil contoh dan juga untuk
dia mengambil cahaya daripada ilmu dan amal itu. Allahu Akbar. Tetapi beliau di sini memastikan bahwa yang dimaksud suhbah dalam pembahasan kitab ini adalah bersahabat dengan orang-orang soleh karena Allah. Bukan bersahabat dengan orang-orang buruk, bukan bersahabat dengan orang-orang jahat, atau bukan juga bersahabat dengan orang-orang soleh tetapi tujuannya dunia. Sebab ada juga orang yang bersahabat datang belajar kepada para aulia, para ulama, tetapi tujuannya bukan Allah. Oleh sebab itu beliau cakap pada penghujung daripada tajuk ini, fi dzikri syai'in min fadli suhbati fillah, menjelaskan tentang sekelumit atau beberapa faedah dan manfaat kemuliaan daripada bersuhbah bersama para ulama, para aulia, orang-orang soleh karena Allah, fillah, karena Allah, bukan karena dunia. Jadi suhbah yang dibenci itu adalah pertama, persahabatan dengan orang-orang yang tak betul, orang-orang yang tak jelas, orang-orang yang tak betul, orang-orang yang jahat, orang yang tidak bertakwa, itu dilarang, tak elok. Yang kedua, bersahabat dengan para ulama, para aulia atau orang-orang soleh dengan tujuan keduniaan. Ini juga berbahaya nih. Ya, itu juga dilarang. Kita diperintahkan untuk melakukan suhbah atau persahabatan dengan orang-orang yang baik ini tujuan karena Allah, karena cinta kepada Allah, bukan tujuan keduniaan. Sebab ramai juga orang yang bersahabat dengan para ulama tujuannya nak menjadi ulama. Itu adalah tujuan yang tak betul. Walaupun menjadi ulama itu mulia, tetapi menjadi ulama maknanya seolah-olah kita ingin menjadi orang yang disanjung. Sebab para ulama disanjung kan, ingin menjadi orang yang mempunyai keistimewaan dibandingkan orang lain. Dan itu adalah satu di antara penyakit hati yang halus, yang tersembunyi lah, yang samar. Ingin menjadi orang yang dikenali, ingin menjadi orang yang mulia, ingin menjadi orang yang di depan dan lain sebagainya. Ya. Atau mungkin ada tujuan yang lain agar dianggap atau dikira oleh masyarakat sebagai orang soleh. Sebab rapat dengan para ulama, rapat dengan para aulia, jumpa dengan para ulama itu bukan nak mengambil ilmu, bukan nak mengambil contoh, bukan nak mengambil nasihat, tetapi setakat ambil gambar aja. Ambil gambar, lepas itu letak ke Facebook. Alhamdulillah dah jumpa tok guru itu, Masya Allah beliau adalah orang yang soleh. Ya, kita tak tahulah hati dia kan, kita tak menuduh juga. Tapi terkadang-kadang hati kita ini lemah. Hati kita pun berbisik sebenarnya. Ya. Saya ambil gambar dan saya letak ke Facebook ini agar orang tahulah yang saya ini rapat dengan para ulama, rapat dengan para aulia. Maknanya, ya, siapa orang yang rapat dengan para ulama, rapat dengan para aulia, makanya orang mulia lah itu. Nauzubillah. Ini yang perlu kita waspadai bisikan nafsu yang halus dalam jiwa kita. Ketika mana kita ambil gambar, lepas itu kita letak ke Facebook. Tujuan kita oke, tujuan kita tak ada masalah pun. Tapi yang perlu kita berhati-hati adalah bisikan nafsu yang halus tuh. Ya. Tujuan kita oke. Saya nak bagi tahu kepada para sahabat saya yang saya ini cinta kepada ulama, itu oke. Tapi ada bisikan terselubung kat situ. Ya, agar dia orang juga tahulah yang saya ini ya, rapat dengan para ulama, bukan setakat dia aja. Saya pun boleh rapat dengan ulama. Tengok gambar saya. Tapi tengok akhlak dia. Ya, amal dia tak mengikut kepada ajaran ulama itu, malah terkadang-kadang bercanggah. Nauzubillah. Dan itu adalah tipuan nafsu yang cukup halus. Ya kan? Bukan saya melarang para sahabat sekalian ambil gambar para ulama, ambil gambar dengan para ulama, tak ada masalah. Tapi sebelum kita letak gambar ke Facebook itu, kena betulkan dulu hati, niat kita ini ya Allah. Jangan pula tujuan kita baik, oke, tapi malah merosakkan diri kita sendiri. Ya kan? Ada orang yang komen pula kat bawah, oh Masya Allah abang, luar biasa lah. Ini bukan kaleng-kaleng lah boleh jumpa dengan tok guru itu. Saya dah bertahun-tahun dah berharap, ya, bermimpi nak jumpa dengan beliau, tapi Allah tak bagi lagi. Abang nih Masya Allah. Ya kan? Jangan. Karena jaga hati baik-baik. Jaga hati kita nih. Di situ ada gerakan dan sinyal, kalau dalam bahasa Indonesia signal, ya. Ada dia lain dia nafsu yang cukup halus, yang setakat boleh diketahui, boleh disedari, boleh difahami oleh orang-orang yang mempunyai basirah, orang-orang yang mempunyai ketajaman spiritual.
para aulia. Kena hati-hati itu. Sama lah juga kita sedang makan dengan kawan kan, yang pergi melancong, tujuan kita nak bagi tahu kawan tuh oke juga, tak ada masalah pun. Kita pergi pengajian, ambil gambar, siap dengan gambar syekh pula, letak ke Facebook. Alhamdulillah hari ini pengajian kat sini bersama kawan-kawan. Alhamdulillah, bersyukur ya Allah ya. Lisan kita cakap bersyukur ya Allah, tapi nafsu kita cakap pujilah aku segera ya kan. Orang kena tahu juga aku ini bukan setakat kat rumah aja, saya juga rajin mengaji tahu, bukan setakat ke orang aja. Macam tu, na'udzubillah. Kita tak tahulah, bukan saya menuduh. Saya nak bagi tahu aja bahwa nafsu itu cukup pandai dan lihai, licik, nak menipu diri kita. Ya, boleh aja kita letak gambar bersama guru kan, letak gambar bersama sahabat-sahabat kita masa time pengajian tu, tapi betulkan dulu hati kita, betulkan. Ya, niat kita betulkan dulu. Ya Allah, saya letak ini agar menjadi motivasi untuk sahabat-sahabat saya yang lain, dan ya Allah jagalah hati saya, ya tekanglah, ya penjarakanlah nafsu saya agar dia tidak merosakkan amal ibadah saya. Sebab nak menyampaikan kebaikan kepada orang lain itu ibadah, tapi kita kena jaga juga diri kita. Jangan pula nak mengajak orang lain untuk melakukan kebaikan, kita pula menjadi mangsa kepada nafsu kita sendiri. Inilah perkara-perkara yang cukup halus yang perlu kita ambil berat, sehingga kita tidak menjadi mangsa kepada diri kita sendiri, kepada nafsu kita sendiri. Tetap letak ya gambar bersama para sahabat, ya, ambil gambar dengan guru, tapi kena betulkan dulu hati dan jaga hati itu. Niat kita perbetulkan. Demikian juga nak letak nasihat-nasihat dan tulisan-tulisan ke Facebook tuh, oke tuh. Ya. Tapi kena betulkan niat dan jaga hati. Ini nasihat untuk saya ya, untuk nasihat untuk saya lah. Ya, bagi para jamaah yang dengar dan nak mengamalkan itu alhamdulillah lah. Tapi sebenarnya ini nasihat untuk saya sendirilah. Sebab saya pun orang yang lemah, saya pun ya banyak kekurangan lagi. Ya, masih sedang belajar lagi. Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala di sini beliau akan menjelaskan tentang satu perkara, adakah beruzlah atau bercampur dengan manusia, mana yang lebih afdal di antara kedua-duanya? Adakah beruzlah itu lebih afdal ataupun bersuhbah? Beliau akan jelaskan secara ringkas di sini. I'lam waffaqani Allahu wa iyyaka ila ma yuhibbu. Ketahuilah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada saya dan juga kepada engkau ya, untuk melakukan perkara-perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, doa beliau ini luar biasa. Bukan setakat mendoakan diri sendiri, akan tetapi juga mendoakan kepada orang lain. Dan yang doa yang beliau pohon adalah agar kita boleh mendapatkan taufik untuk melakukan perkara-perkara yang dicintai oleh Allah. Bukan setakat perkara yang betul, tetapi perkara yang betul dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Annas suhbata fillahi ta'ala min awsaqi ural Islam. Sesungguhnya bersuhbah kerana Allah Subhanahu wa taala untuk mencari ilmu yang menghantarkan kita untuk semakin mengenal Allah Subhanahu wa taala merupakan di antara pilar atau tunjang utama daripada agama Islam. Nah, contoh kita tengok pada kehidupan para sahabat. Para sahabat itu mendapatkan gelaran sebab apa? Menyertai, membersamai baginda sallallahu alaihi wasallam. Melalui kebersamaan dari baginda sallallahu alaihi wasallam itulah para sahabat mengambil ilmu daripada baginda, mengambil contoh kepada ilmu, mengambil contoh kepada amal, mengambil contoh kepada ahwal baginda sallallahu alaihi wasallam, kesabaran beliau, tawakal beliau, kezuhudan beliau, itulah yang dimaksud dengan ahwal, akhlak. Ya kan? Cukup setakat bersuhbah aja kita dah dapatkan semua itu, kita akan memperoleh semua itu, ilmu, ya, contoh amal, contoh akhlak, dan juga cahaya kepada ilmu dan akhlak serta amal tersebut. Tapi kalau kita mengambil ilmu bukan daripada bersuhbah, bukan daripada seorang ulama, kita setakat mengambil daripada kitab, kita bingung lah. Macam mana nak mengamalkan ilmu ini? Apa natijah dia? Apa tanda-tanda yang ilmu ini telah memberikan buah atau natijah dalam jiwa kita? Tapi bila mana kita bersuhbah, bersahabat dengan para ulama, para aulia, maka cukup kita menjaga adab, menghadiri majelis mereka, senantiasa menjaga hati kita, maka ilmu itu akan mengalir, ilmu itu akan tumpah, akan
tertuang ke dalam jiwa kita seperti mana yang berlaku di kalangan para sahabat. Ada di antara para sahabat yang bersuhbah menyertai membersamai baginda sallallahu alaihi wasallam setakat beberapa hari aja. Ya, tak sampai pun 1 bulan, tapi selepas itu dia orang balik kampung dah menjadi ulama ya, dari golongan para sahabat. Di antaranya adalah Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu taala. Beliau mengambil ilmu dan bersuhbah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sekejap saja sebelum beliau menjadi sahabat yang boleh memberikan fatwa kepada masyarakat beliau. Ya, dalam beberapa hari ya seminggu lebih lah, jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, belajar, lalu Sina Abu Dzar Al-Ghifari tengoklah macam mana akhlak baginda, macam mana kesabaran beliau, macam mana amal beliau, macam mana ilmu beliau, kaedah-kaedah dalam berfikir dan lain sebagainya. Nah, selepas itu baginda sallallahu alaihi wasallam perintahkan beliau untuk balik kampung dan berdakwah. Kalau kita pula dah belajar dah bertahun-tahun dah, ya, belasan tahun dah, berbelas-belas tahun. Tapi ilmu itu macam bayangan yang samar. Tak boleh kita nak faham apa yang telah pun kita dengar daripada guru. Sebab apa? Ya, kita tidak bersuhbah. Ya. Ataupun kita bersuhbah tetapi tujuan kita tak betul. Itu yang perlu kita jaga, kita perbetulkan terlebih dahulu. Agar ilmu yang kita peroleh daripada guru itu berkah. Wa min akbari abwabil khair, dan bersuhbah ini merupakan satu di antara pintu terbesar yang paling agung, yang paling mulia daripada seluruh pintu kebaikan. Jadi bersuhbah itu adalah pintu utama daripada kebaikan macam itulah. Ya, kalau dimulakan dengan suhbah maka seluruh kebaikan akan kita peroleh. Seperti mana para sahabat memperoleh kebaikan, seluruh kebaikan itu melalui proses bersuhbah, bersahabat, membersamai, ya, berdampingan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa qad raghaba al-ulama'u fiha salafan wa khalafa, dan para ulama telah mengalu-alukan, mengalu-alu apa istilahnya? Iya, memberikan motivasi, mendorong, menggalakkan ya, kepada masyarakat untuk bersuhbah dengan para ulama. Yang menggalakkan itu sama ada daripada golongan ulama salaf, demikian juga ulama khalaf. Ulama salaf misal para sahabat, para tabi'in, para tabi'in. Kita nampak kan dalam sejarah mereka bersuhbah dengan guru mereka sampailah meninggal dunia. Guru-guru mereka itu tetap istiqomah bersama guru. Kalau sekarang kita ini guru itu pilih-pilih. Jumpa dengan guru ini, garangnya, marah kepada kita, dah tergores hati kita, tukar pula guru. Cari guru yang lain lah. Nak cari guru yang boleh memuji kita, boleh menghargai kita, boleh menyanjung kita. Na'udzubillah, maknanya nafsu kita itulah yang kita bawa datang berguru dengan guru tersebut. Nah, tukar guru. Lepas itu pula, bila mana guru yang kedua ini marah kepada dia, dia tak puas hati, dia tinggalkan, cari pula guru yang lain. Sampai meninggal dunia, dia tidak mendapatkan manfaat daripada guru-guru yang pernah dia jumpai. Dan itu merupakan satu di antara tanda kebusukan dan kerosakan hati yang berlaku dalam jiwa dia. Ya kan? Bertukar-tukar guru itu berbahaya. Macam orang yang bertukar-tukar dokter lah sini orang panggil kan. Ya, penyakit dia terus jumpa dengan dokter nih, dokter cakap kena makan obat nih. Kalau dalam bahasa Indonesia minum, kalau di sini makan obat nih. Wah dokter, pahit lah, besar sangat tuh. Dia cakap makanlah nak sembuh kan, makanlah. Saya tak nak, saya tak sanggup. Tukar pula dokter. Mula-mula dokter itu bagi obat yang kecil, yang manis pula kan, dia makan, dia minum. Suatu hari kelak dokter itu bagi penyakit awak ini kena minum ini, kena makan obat ini. Tengok obat itu, masya Allah, pahit, besar pula tuh, banyak pula, 3 kali sehari. Dia berpikir, ini berat nih. Sama dengan guru atau dokter yang pertama, tukar sampai akhirnya meninggal dunia dalam keadaan penyakit dia semakin bertambah-tambah. Sebab apa? Berburuk sangka dan su'ul adab, su'ul adab kepada para ulama, su'ul adab kepada dokter. Jangan kita buat macam itu. Jumpa dengan seorang ulama yang istiqomah, yang berakhlak, yang mempunyai sanad keilmuan, apatah lagi dia adalah seorang mursyid, istiqomah kasih sampai meninggal dunia. Insya Allah seluruh ilmu dan pengalaman serta akhlak daripada guru itu akan mengalir dalam jiwa kita.
Kalau tukar-tukar guru, walaupun malaikat Jibril yang turun datang mengajar kita, tak jadilah. Itu kebiasaan buruk tuh manusia akhir zaman. Nanti beliau akan sebutkan dalam kitab ini. Jangan campur-campur guru. Ya, jangan tukar-tukar guru, itu adalah su'ul adab. Nauzubillah. Ya, kalau sekiranya kita istiqomah walaupun mula-mula berat kan, kita tak faham, sekejap lupa, tak ingat pula pelajaran, tak ada masalah, hadir aja, ikut terus. Suatu masa nanti bila mana dah sampai dah masa dia, dah tiba masa dia, Allah akan bukakan hati kita, Allah akan buka akal kita. Ya, menuntut ilmu itu kena mengikut cara para ulama, bukan mengikut cara nafsu kita. Suka-suka hati nak tukar guru, nak tukar majelis, na'udzubillah, tak boleh macam itu. Kita kena istiqomah. Melalui keistiqomahan itulah Allah Subhanahu wa taala akan menilai kita. Oh, hamba saya ini walaupun akal dia tumpul misalkan, walaupun dia tak seberapa pandai sebenarnya, tapi dia istiqomah. Ya, dia menghormati dan beradab di hadapan kekasihku, seorang wali, tok wali itu, tok guru, tok ulama itu. Saya akan buka hati dia. Senang dia bagi Allah. Senang bagi Allah kan. Buka hati kita, buka pikiran kita. Allah bagilah ilmu. Tapi kalau kita tak puas hati, tukar guru, tukar majelis, bla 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 bla, sampai hujung dunia, dah tua dah, nak patah balik, dah tak ada tenaga dah, meninggal dunia kasih itu dalam keadaan su'ul adab pada para ulama. Dan dikhawatirkan akan menyebabkan seseorang itu su'ul khotimah, kata Al-Imamul Ghazali dalam kitab Ihya. Jangan buat macam itu. Ini nasihat untuk saya dan juga nasihat untuk para ahbab, para jamaah sekalian. Wa amma man hadzara minha, dan adapun orang yang memberikan tahzir maknanya memberikan peringatan tentang bersuhbah ini. Wa qala innal uzlata aqrabu lis-salamati minal afati wa ab'adu min tahammulil huquqi fil mukhalatat. Ya, fil mukhalatat. Dan mengatakan bahwa sesungguhnya uzlah ini adalah lawanan kepada suhbah. Kalau suhbah kita berjumpa dengan para ulama, berjumpa dengan para aulia. Kalau uzlah ini mengasingkan diri. Ada di antara mereka yang mengatakan beruzlah itu lebih dekat kepada keselamatan daripada perkara-perkara yang boleh merosakkan dan menjauhkan diri seseorang daripada memikul hak-hak daripada berjumpa dengan orang ramai. Bila mana kita berjumpa dengan orang ramai, banyak benda yang kita kena buat kan. Kita kena meraihkan adab kepada mereka, bagi hak-hak mereka, menghargai dan menghormati mereka. Jadi separuh ulama mengatakan beruzlah itu lagi selamat dibandingkan bersuhbah. Nanti beliau akan jelaskan. Jadi macam ni, mana yang lagi okey, yang lagi okey, adakah uzlah ataupun bersuhbah? Ya, tengok keadaan. Ya. Bagi para pemula macam kita ini, bersuhbah kepada guru itu adalah lebih utama. Bersuhbah kepada guru, satu guru je, jangan banyak guru, jangan ramai guru, satu je. Jumpa dengan satu mursyid, bersuhbah dan mursyid itu je. Dan jangan bersuhbah kepada yang selain daripada guru kita. Apatah lagi kepada orang-orang jahat, orang-orang yang tak betul, orang-orang yang tak mempunyai ilmu dan akhlak. Fokus suhbah kepada guru. Jadi dalam keadaan ini kita melakukan dua perkara dalam satu masa. Yang pertama adalah bersuhbah, akan tetapi setakat kepada guru dan majelis guru. Yang kedua kita beruzlah, ya kan, menjauhi dan menghindari diri daripada bi'ah atau persekitaran yang tak elok, yang tak seberapa elok, macam itu. Jadi dalam keadaan itu kita sedang melakukan dua perkara, melakukan suhbah dan melakukan uzlah pada masa yang bersamaan. Tetapi suhbah kita terhad setakat kepada guru dan majelis guru, demikian juga kepada murid-murid guru. Adapun beruzlah secara mutlak kita menjauhkan diri daripada selain daripada persekitaran guru dan dan murid-murid guru kita. Tapi bukan bermakna tak boleh jumpa dengan orang lain. Jangan pula tersalah faham. Oh, Ustaz, maknanya tak boleh makan kedai lah Ustaz, sebab kita jumpa dengan orang lain. Kalau setakat jumpa aja tak ada masalah pun, tetapi nak bersahabat itu, nak rapat itu jangan rapat. Jangan terlalu dekat kalau dalam bahasa Indonesia. Kalau setakat jumpa, masuk kedai, beli barang, ya kan, masuk kedai makan, bayar, lepas itu balik rumah, tak ada masalah. Itu bukan suhbah, itu setakat dipanggil al-liqa, berjumpa aja, bukan suhbah.
Tapi kalau nak berkawan rapat itu, selain daripada bersama guru dan orang-orang yang menyertai guru kita itu memang tak dibenarkan pada permulaannya dalam beberapa masa. Sebab kita masih lemah lagi kan. Takut-takut bila mana kita bersahabat dan rapat dengan orang-orang yang tak betul itu, ya, kita akan mencuri karakter buruk dia. Sebab kebiasaan nafsu ini dia akan saling mencuri dan mencari karakter buruk. Nafsu macam itu. Mula-mula kita tak dibenarkan untuk ramai kawan, ya, daripada golongan orang-orang yang tak betul. Orang-orang yang sedang sakit lah macam itu. Kita sepakat bersahabat dengan guru kita dan murid-murid guru. Itu pada tahap yang pertama, pada peringkat yang pertama. Nah, bila mana kita telah sempurna, hati kita telah penuh dengan takut kepada Allah, raja kepada Allah, hati kita telah pun mampu bersabar dalam menghadapi musibah dan cabaran, ujian, hati kita telah pun pasrah kepada Allah, tawakal kepada Allah, maka di situ akan berlaku perubahan cara hidup. Dan Syekh akan bagi tahu, awak ni dah dibenarkan untuk berjumpa dan bersahabat, berkawan rapat dengan masyarakat secara umum. Tujuannya apa? Kita nak bagi dan menyampaikan ilmu. Ya. Nak bagi ilmu, nak bagi contoh kebaikan dan juga ingin membujuk mereka agar mendekat kepada Allah. Setelah hati kita kuat, setelah hati kita penuh dengan ilmu. Tapi kalau hati kita masih lagi lemah, ilmu kita tak seberapa banyak, maka beruzlah daripada masyarakat secara umum untuk sementara masa itu adalah satu di antara cara untuk menyelamatkan hati kita. Dan bersuhbah setakat kepada guru kita dan majelis guru kita. Itu pada peringkat yang pertama. Dan bila mana kita telah pun kuat, dah sempurna tauhid kita, ma'rifah kita kepada Allah, maka kita memang digalakkan dan diperintahkan oleh guru kita untuk khiltah, untuk bersahabat, berjumpa dan berkawan rapat dengan masyarakat secara umum, untuk menyampaikan risalah, menyampaikan ilmu, mencontohkan akhlak, demikian juga untuk membujuk hati mereka agar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada peringkat dia. Tapi terkadang-kadang ada seorang murid yang degil, yang masih lagi membawa akal dan ilmu dia jumpa dengan Syekh, baru setakat mendapatkan atau memperoleh kulit-kulit daripada ilmu itu, dah gopo-gopo dah nak segera menyampaikan ilmu itu kepada orang lain dan nak mengajak orang lain kepada Allah. Kita ini orang sakit takkanlah boleh bagi kesembuhan kepada orang lain. Orang yang sedang sakit tak boleh bagi kesembuhan kepada orang lain. Sembuhkan dulu diri kita. Bila mana diri kita telah pun sembuh, hati kita telah pun bersih daripada penyakit-penyakit hati, dan kita dah cukup ada pengalaman kita, ada ilmu kita, akhlak kita, barulah kita mengajak orang lain. Tapi kalau kita sedang sakit, takut-takut pula penyakit yang ada dalam jiwa kita ini tertular kepada orang lain, kan? Mananya kita melakukan dosa besar lah. Jadi ada peringkat dia yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita ambil berat lah. Kita perlu perhatikan dengan baik. Macam wa ajazamu lil istighali bit ta'ah, dan juga lebih memotong hubungan kita dengan manusia untuk melakukan berbagai macam ketaatan atau menyibukkan diri dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau di sini ingin beliau sudah membandingkan, adakah suhbah ini lebih utama dibandingkan uzlah, ataupun uzlah lebih utama dibandingkan bersuhbah atau khiltah, bercampur dengan manusia. Nah, beliau memberikan gambaran bagi para pemula, dia kena buat dua sekali. Yang pertama bersuhbah setakat kepada guru, dan beruzlah daripada seluruh orang-orang yang tak betul. Bila mana isi hati dia telah pun penuh dengan ilmu dan ma'rifah dan ada akhlak barulah dia bukan setakat dibenarkan, malah diperintahkan untuk khiltah atau berkawan rapat dengan masyarakat secara umum. Fa inna ma dzalika fi haqqil muridi ma dama qasira. Keutamaan beruzlah dibandingkan bersuhbah secara umum, kepada orang umum, kepada orang ramai, kata beliau, itu lebih diutamakan, lebih didahulukan bagi seorang murid yang masih qasira, yang belum sempurna. Fa idzan taha sulukuhu wa kamula haluhu,
bi ansara yashhadullaha ma'a khalqi, tapi bila mana perjalanan pentarbiyahan dia atau suluk kerohanian dia telah pun selesai dan telah pun sempurna akhlak dia, ya, dan dia telah menjadi seorang hamba yang mampu menyaksikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada seluruh makhluk, ya kan? Mananya dia mampu menghadirkan Allah, mampu bersama Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun jua, sama ada bersama orang-orang yang soleh, ya, bersama orang-orang yang toleh, atau toleh mananya orang yang tak betul, dia senantiasa mampu menjaga hati dia untuk hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Kanal afdalu fi haqqihil khiltah, maka yang lebih afdal ke atas diri dia adalah bercampur, ya, bersahabat, berkawan rapat dengan seluruh manusia untuk menyampaikan risalah, untuk menyampaikan ilmu, menyampaikan contoh dan lain sebagainya. Balil khiltatu fi haqqi mithli hadza wajibatun kama qala ba'duhum. Malah kata beliau, bercampur, ya, bagi seseorang yang mempunyai hal keadaan macam ini, maknanya orang yang sudah selesai tarbiyah dia, ilmu dia dah penuh, akhlak dia dah cantik, dia mampu menyaksikan Allah Subhanahu wa taala bersama siapapun, dalam keadaan bersama siapapun, maka hukum dia berkhiltah atau bercampur, berkawan rapat dengan seluruh manusia hukumnya wajib. Bila mana dia telah, ya, menjadi mursyid lah macam itu. Jadi mursyid itu hukum dia berjumpa dengan ramai orang, hukum dia wajib. Sebab nak menyampaikan risalah, macam mana dia orang boleh menyampaikan ilmu, menyampaikan contoh akhlak dan amal kepada orang ramai kalau dia orang tak jumpa dan tak berkawan rapat dengan orang ramai. Tetapi setelah kesempurnaan ma'rifah, tauhid, demikian juga telah mampu, ya, menghadirkan hati senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dan dimanapun jua, dalam keadaan apapun jua dan dimanapun jua. Lakinnal 'arifa fi awakhir umrihi yahinnu ilal wahdati kal bidayah. Akan tetapi kata beliau, para arif billah, para aulia di penghujung-penghujung umur beliau itu lebih ada kerinduan yang lebih kepada bersendirian, ya, menyendirikan diri, maknanya mengasingkan diri lah. Jadi para aulia kebanyakannya di penghujung hidup mereka, dan itu memang banyak saya saksikan secara pribadi, para aulia di penghujung hidup itu memang kebanyakannya menyendiri. Ada rasa rindu yang betul-betul membakar jiwa mereka untuk menyendiri, sebab nak fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu di penghujung hayat para aulia macam itu, ya. Fala yasiru lahu waqtun yasa'un nas, maka tak ada satupun masa bagi seorang wali yang sempurna ini, Allahu akbar, ya, tak ada satupun masa bagi seorang wali ini, ya, yang baki atau tersisa untuk manusia. Dia nak seluruh masa dia, setiap nafas dia, setiap detak jantung dia, denyut nadi dia senantiasa bersama Allah. Tak nak nampak makhluk langsung macam itulah. Itulah kerinduan para pecinta, para aulia di penghujung hayat mereka. Kama waqa'a li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hinama unzila alaihi suratun Nas. Seperti mana yang berlaku pada diri baginda sallallahu alaihi wasallam ketika mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Ketika mana surah ini diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ini merupakan surah pertama, ya. Surah pertama, paling pertama yang surah yang paling terakhir diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda secara sempurna. Adapun ayat yang paling terakhir secara mutlak yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ayat dalam suratul Baqarah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Itu adalah ayat yang paling terakhir diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara mutlak. Adapun surah secara lengkap yang paling terakhir diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam adalah surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath. Bila mana ayat ini, surah ini diturunkan kepada oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, cara hidup beliau mula berubah, bertukar. Yang pada mulanya beliau senantiasa keluar kemanapun, ke kampung-kampung, ke dusun-dusun untuk menyampaikan dakwah, kan. Tapi bila mana surah ini turun, beliau banyak diam kat rumah, kat masjid, rumah masjid itu je tiap-tiap hari. Sehingga
Pada suatu saat, pada suatu masa, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taalaan berhimpun dengan para sahabat. Berhimpun dengan para sahabat. Sayyidina Umar bertanya kepada para sahabat, apa yang korang faham tentang surah An-Nasr? Idza jaa nasrullahi wal fath. Masing-masing sahabat ini bagi pandangan, bagi penafsiran. Lalu kemudian Sayyidina Abdullah bin Abbas, ini adalah dia sahabat junior di antara yang paling kecil lah. Beliau duduk di samping Sayyidina Umar. Ya, Sayyidina Umar memang selalu memanggil beliau bila mana ada musyawarat, ada muzakarah, ada diskusi. Diskus. Sebab apa? Beliau ini adalah pakar tafsir. Mohon maaf. Lalu Sayyidina Umar melirik kepada Sayyidina Ibnu Abbas. Wahai pemuda, ya, apa menurut kamu penafsiran daripada idza jaa nasrullahi wal fath? Beliau menarik nafas dalam-dalam, mata beliau berkaca-kaca. Sedih lah kan? Kata beliau, "Korang faham tak? Tuan-tuan faham tak? Ya, kalau saya faham daripada turunnya surah An-Nasr ini tanda bahwa ya, sekejap lagi baginda sallallahu alaihi wasallam mesti meninggal dunia." Para sahabat terkejut. Oh, masya Allah. Dia orang baru tersedar kan? Betul kata awak. Betul kata kamu. Ya, ini adalah tanda bahwa misi dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam dah sempurna dan selesai. Maknanya beliau mesti akan meninggal dunia. Mulalah para sahabat berpikir kan, alamak baginda nak meninggal dah ni. Dan dia orang nampak cara hidup baginda sallallahu alaihi wasallam itu telah berubah. Yang mula-mula beliau masya Allah ke dusun, ke kampung-kampung, walaupun jauh beliau datang. Nah, setelah surah ini turun, beliau banyak diam di rumah, di masjid, di rumah, masjid, baki untuk berziarah kepada para sahabat, rapat je itu kan. Itu je yang beliau buat. Ya, para sahabat pun mulai bertanya-tanya, ya Allah, ini tanda-tanda. Betul juga kata Sayyidina Ibnu Abbas itu. Betul lah. Ya, setelah beberapa masa setelah itu, ternyata baginda sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia. Dan benarlah apa yang ditafsirkan oleh Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu anil jami'. Ya, macam itu. Fa'ulima annahu la yuqal, dan dapat diketahui ya, bahwa tidak boleh kita mengatakan al-uzlatu afdalu mutlaqan walal khiltatu afdalu mutlaqan. Kita tidak boleh mengatakan bahwa uzlah itu adalah suatu perkara yang lebih afdal secara mutlak, ataupun bercampur dengan manusia adalah perkara yang lebih afdal secara mutlak. Jadi ada perincian dia. Bila seseorang itu lebih afdal beruzlah dibandingkan khiltah atau bercampur dengan manusia, ketika mana seorang hamba ini masih dalam keadaan masih berada pada peringkat pertama, ya, pemula lah, ya, masih lemah hati dia, iman dia masih lemah, ilmu dia lagi masih kurang. Nah, dia kena beruzlah, menjauhkan diri daripada orang ramai yang tak boleh menolong dia untuk semakin paham tentang agama, untuk semakin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia kena fokus setakat bersuhbah seperti mana yang saya terangkan tadi, kepada guru dia, kepada murid-murid guru dia. Itu peringkat yang pertama. Tapi bila mana dia telah pun sempurna ilmu dia, akhlak dia dan lain sebagainya, maka wajib ke atas dia untuk berkhiltah, untuk berjumpa dan berkawan rapat dengan seluruh manusia dengan tujuan untuk menyampaikan ilmu dan bagi contoh kebaikan kepada mereka. Nanti pada penghujung hayat dia, bila mana dah tua sangat dah, tubuh badan dia dah tak seberapa kuat dan nak pusing-pusing kampung kan, dia kena kembali ke asal muasal dia, seperti mana dia melakukan dia uzlah di masa permulaan dia nak mengenali Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang dicontohkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan seluruh para aulia yang pernah saya baca sejarah mereka, memang di penghujung hayat mereka kebanyakan duduk diam kat rumah, masjid, rumah, dan banyak menyendiri, mengasingkan diri untuk fokus kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Thumma la yakhfa anna suhbatal adna lil a'la laysat bi suhbatin fil haqiqah. Kemudian tidak diragui lagi, ya,
bahwa sesungguhnya persahabatan seseorang yang derajat dia lebih rendah kepada seseorang yang mempunyai derajat yang lebih tinggi, seorang murid kepada seorang guru, ya, laisa bisuhbatin haqiqatan fil haqiqati. Sebenarnya tak dipanggil dengan istilah suhbah. Sebab suhbah itu adalah persahabatan antara seseorang dengan orang lain yang mempunyai taraf yang sama. Daripada ilmu dia, dari sudut ilmu, sudut maqam, sudut ketakwaan dan kefahaman tentang agama. Tetapi istilah suhbah ini dipinjam, kita guna ya untuk menjelaskan tentang satu proses di mana seorang guru membersamai murid-murid dia. Dengan istilah suhbah, walaupun sebenarnya bukan persahabatan secara hakiki, ya. Tetapi tujuannya adalah untuk menuntut ilmu dan berkhidmat kepada guru. Nanti beliau akan jelaskan tentang makna sebenar daripada bersuhbah itu. Tetapi para ulama saja mengguna istilah suhbah ini sebagai satu istilah yang menjelaskan tentang hubungan rapat antara seorang murid dan seorang guru. Tapi hubungan rapat antara seorang murid dan seorang guru ini bukan bermakna bahwa kedudukan guru dengan murid sama, sehingga layak untuk dimaknai atau difahami dengan istilah suhbah secara hakiki. Boleh paham? Sebab tujuan daripada murid jumpa atau membersamai guru dia bukan untuk bersuhbah, bukan untuk membersamai dalam makna macam orang yang bersahabat, ya. Sahabat yang satu boleh perintah kepada sahabat yang satu pula boleh perintah sahabat yang lain minta tolong dan lain sebagainya, bukan macam itu. Tetapi ini merupakan satu istilah yang diguna pakai atau dipinjam oleh para ulama setakat menjelaskan atau menerangkan tentang hubungan rapat antara seorang guru dan murid. Ya. Walaupun hakikatnya hubungan rapat itu bukan hubungan rapat macam seorang sahabat dan sahabat yang lain, tetapi hubungan rapat itu adalah hubungan rapat antara seorang guru dan murid. Murid ini berkewajiban untuk ya, berkhidmat, hormat, ya, dan juga untuk mengambil ilmu kepada guru dia. Manakala guru pula ya, mempunyai kewajiban untuk memberi ilmu dan memberikan contoh-contoh amal dan akhlak kepada murid dia. Nanti insya Allah beliau akan jelaskan secara rinci, lengkap sekali dengan hadis-hadis dia insya Allah pada perjumpaan ya, petang nanti insya Allah. Sebagai muqaddimah pada pagi ini cukup sekian apa yang bisa kita baca daripada kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati ya indal akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Moga-moga kita boleh istiqomah dalam pengajian ini, sebab ini diantara kitab yang cukup penting lah sebagai pedoman dalam hidup kita. Sebab dalam kehidupan kita sekarang ini kita jumpa dengan berbagai macam jenis karakter manusia, kan. Kalau kita tak ada pedoman, tak ada pegangan akhlak dan adab dan kaedah-kaedah tentang macam mana cara berinteraksi dengan manusia secara umum, maka kita akan tergelincir, kita akan terbawa arus oleh kerosakan-kerosakan yang berlaku di tengah-tengah kehidupan kita, insya Allah. Dan bagi para sahabat yang tak ada kitab lagi, saya ada hantar dan link dia tu, kan. Ya, situ boleh download, ya, free aja tuh, janji ada internet, kan. Nanti boleh ikut menyimak lah bacaan kitab ini. Walaupun kitab ini guna bahasa Arab, tak ada masalah. Ya. Para jamaah boleh cobalah untuk belajar, kan. Ambil kitab tu, download, lepas tu photostate, print lah kalau ada print, lepas tu bagilah dobit. Insya Allah, moga-moga dengan demikian ya, suatu masa nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan buka hati dan akal kita, kan, boleh faham, insya Allah. Dan kita itu free je, kitab itu free. Saya hantar dah ke Facebook tuh, ya, link dia, nanti boleh download. Lepas tu kalau ya, berminat bolehlah print. Jangan print semua dulu lah, print separuh aja. Ya, mungkin 10 atau 20 muka surat. Lepas tu barulah kita baca sama-sama. Sebab bila mana kita ada kitab, kita mengaji dengan ada kitab, walaupun kitab ini bahasa Arab, tapi insya Allah lebih berkesan lah. Nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh buat dobit kat situ, kan, catatan-catatan, poin-poin dia macam tu. Tapi kalau setakat dengar aja, ilmu itu masuk lah insya Allah. Ya, mengikut keikhlasan kita. Tapi takut-takut masuk kat sini, keluar kat sini, masuk kat sini, keluar kat hidung, keluar kat mulut, atau tak masuk langsung, terpental lah macam tu.
Nah, kitab ini free aja. Ya, download ke link yang saya pun saya pun print. Saya print. Ya, saya sebenarnya udah ada kitab tapi udah bawa balik Indonesia. Saya sekarang masih ada di Kajang. Nah, saya print lah. Saya buat macam ini. Nanti insya Allah saya akan jelaskan satu demi siki-siki lah nahwu dia kalau sempat ya. Sebab kalau kita nak membahas tentang ilmu nahwu dia, tak tahulah bila nak khatam kitab. Ya, siki-siki lah boleh insya Allah. Ya. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala ya senantiasa memberikan hidayah dan taufik kepada kita untuk istiqomah dalam beribadah, dalam melakukan kebaikan dengan keikhlasan hati dan kejujuran jiwa, dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah, mendapatkan syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam dan masuk surga bighairi hisab bersama baginda sallallahu alaihi wasallam, dan juga bersama ibu dan ayah kita, anak dan istri kita, sahabat, demikian juga saudara-saudara kita kaum muslimin dan muslimat secara keseluruhan. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan kalau sekiranya tidak keberatan para jamaah sekalian, tolong bantu share agar ramai lagi orang yang membersamai kita belajar adab dan akhlak ini. Ini sangat penting, sangat ya, cukup penting lah. Ya, moga menjadi amal jariyah untuk kita semua. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.